sendiri. Assalamualaikum Azal. Ya. Hari ni Azal makan apa tu? Pulut kuning sama petai. Pulut kuning sama petai, sedap ke? Sedap. Oh, langsung roti. Okey, okey. Banyak putik kan? Banyak Zubir punya tu. Oh, kau. Sedapnya. Azal pun suka ya, Azal? Ya. Dah macam 9 lalu. Ah, hari ni kita makan pulut kuning. Sudah sampai. Apa lagi? Mari bedal. Okay, ni pulut kuning dengan sambal tumis petai. Ah, sambal tumis petai. Kan tak burit anjing? Ya Allah. Ayok. Ya, batal puasa aku. Kena makan lah kalau batal puasa. Makan je. Perlu azan ke? Lagi sedam lagi. Saya belum lagi. Bok mana bok bok bok. Masak hari ni sambal udang petai. Gelap. Abang nak mana? Nak mana? Oh. Semenak. Semenak.